Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, saya memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana dengan taufik dan hidayah Allah dan dengan izinnya dapat kita bertemu lagi di dalam siri tazkirah kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan menambahkan lagi iman kita, akan menambahkan lagi ilmu pengetahuan kita, dan akan menambahkan lagi amal ibadah yang kita lakukan setiap hari. Tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, saya ingin memperingatkan diri saya sendiri dan saudara-saudara saya yang seagama. Mudah-mudahan kita mengambil peringatan daripada apa yang berlaku dan menimpa kita. Kerana semua yang Allah SWT ciptakan bukanlah sia-sia. Bukanlah sia-sia, tetapi ada hikmah di sebalik kejadian yang Allah SWT jadikan. Apa segala musibah atau bala bencana yang menimpa kita sebenarnya adalah daripada usaha tangan kita sendiri. Bukannya kerana Allah SWT tidak menimpakan kepada manusia begitu saja, tetapi ada sebab-sebab kenapa bala dan musibah itu datang. Misalnya Allah SWT mendatangkan jerebuh yang menimpa negara kita. Allah SWT datangkan berbagai penyakit, berbagai wabak penyakit yang menimpa, berbagai jenis virus yang datang menyerang. Semuanya Allah SWT yang bagi. Bukan dia datang begitu saja. Allah SWT bagi ini sebenarnya sebagai satu peringatan buat kita, supaya kita ni sedar dan insaf dan kembali kepada Allah SWT. Sebab kita manusia ni memanglah makhluk yang perlu diperingatkan selalu. Itulah maknanya insan. Insan yang ambil perkataan nasiya, yang maknanya lupa. Jadi insan ini ialah orang yang pelupa, perlu selalu diberi peringatan. Jadi Allah SWT bagi peringatan kepada manusia supaya manusia ini kembali kepada Allah SWT dengan mengerjakan segala perintah Allah SWT dan meninggalkan segala larangan Allah SWT. Ialah dengan Allah menurunkan bala dan musibah. Bala dan musibah ini sebenarnya ujian. Ad-dunya darul bala wal imtihan. Dunia adalah negara bala dan ujian. Jadi Allah SWT bagi ujian, bagi peringatan
kepada manusia, Allah SWT turunkan bermacam-macam bala musibah. Seperti banjir, seperti kemarau, seperti jerebu, seperti wabak penyakit, dan sebagainya. Bagi orang-orang yang benar-benar beriman dan beramal soleh, apabila dia menghadapi bala dan cubaan begini, mereka sabar dan redha. Apabila mereka sabar dan redha, Allah SWT akan lagi tingkatkan darjatnya, akan beri dia lagi pahala yang banyak. Bagi orang-orang yang banyak terlanjur membuat perkara-perkara yang dilarang oleh Allah SWT, dengan bala dan musibah ini, Allah SWT mahu mereka itu kembali kepada Allah, kembali bertaubat kepada Allah, meninggalkan segala perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah SWT, dan buat apa saja yang Allah SWT perintahkan. Jadi semua yang Allah SWT jadikan itu ada hikmahnya, supaya makhluk ini tidak tenggelam di dalam tipu daya syaitan, tidak terus tenggelam di dalam buayan hawa nafsu, tidak terleka dengan kehidupan yang sementara, tetapi supaya manusia ini ingat kepada Allah SWT yang Maha Pencipta, Allah yang menciptakan 7 petala langit dan bumi dan barang yang antara keduanya. Seluruh makhluk, semua makhluk dicipta oleh Allah SWT, dan semuanya berada dalam kekuasaan Allah SWT. Allah SWT boleh berbuat apa saja yang dia kehendaki. Allah sedikit pun tidak berhajat kepada makhluk, tetapi makhluklah yang berhajat kepada Allah SWT. Apabila kita ditimpa dengan bala, musibah, maka kita kembali kepada Allah. Bangun di tengah malam, membuat sembahyang sunat taubat 2 rakaat. Selepas itu kita pun bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, atas segala dosa-dosa kita. Dan kita buat sembahyang sunat hajat 2 rakaat, minta Allah SWT menghilangkan semula bala bencana yang menimpa kita. Ini baru kita kembali kepada Allah, menyerah kembali kepada Allah, bahawa kita ini tidak ada kuasa. Allah yang berkuasa, Allah yang Maha berkuasa, makhluk tak ada sedikit pun kuasa. Jadi kembali kepada Allah. Di samping kita bersabar dan redha di atas segala bala bencana musibah yang Allah timpakan, kita kembali kepada Allah, berdoa, dan kita bertaubat dan berazam untuk tidak kembali kepada perbuatan-perbuatan maksiat, perbuatan-perbuatan dosa yang kita buat selama ini. Kalau musibah itu turun atau bala bencana turun, dia bukan menimpa orang-orang yang jahat saja, orang-orang yang membuat maksiat saja, orang-orang yang fasik saja, tapi dia menimpa semua orang. Termasuk ada orang yang soleh pun terkena juga. Sebab orang soleh itu mereka hanya seronok dengan kesolehannya sahaja, tetapi tidak fikir orang lain, tidak fikir untuk membaiki umat yang dah rosak. Dia hanya seronok dengan kesolehan sendiri, tapi tak fikir ada orang lain lagi yang tidak taat perintah Allah. Dia tidak pun mengajak mereka supaya taat kembali kepada perintah Allah SWT.
apabila azab turun. Semua kena. Sama soleh atau tak soleh. Kerana itulah kita kena saling ingat mengingati. Saling pesan memesan satu sama lain. Supaya kita bertakwa kepada Allah SWT dengan mengerjakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Apabila kita benar-benar, apabila penduduk sesuatu negara itu benar-benar beriman kepada Allah dan bertakwa kepada Allah dengan mengerjakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya, Allah SWT akan turunkan keberkatan dari langit. Aman, makmur, bahagia. Tiada musibah yang datang menimpa. Tetapi apabila manusia ini mula lalai daripada Allah, mula tidak ingat Allah, tidak lagi bertakwa kepada Allah, banyak membuat larangan-larangan Allah, tidak taat berperintah Allah, maka Allah turunkan musibah, bala bencana musibah, supaya manusia ini kembali semula kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh itu, marilah kita sama-sama kembali kepada Allah SWT. Muhasabah diri kita sendiri. Muhasabah diri masing-masing. Supaya kita mendapat keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan keridaan Allah SWT itulah yang kita cari selama ini. Barulah kita boleh hidup dengan aman, damai dan mendapat keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila Allah SWT menimpakan ujian kepada kita, kerana yang menurunkan bala musibah itu ialah Allah. Jadi mestilah kepada Allah kita kembali. Bukannya kita nak kembali kepada makhluk. Kerana makhluk ini tak ada kuasa apa-apa. Makhluk tak ada kuasa. Allah yang berkuasa. Jadi kembali kepada Allah. Tubana ilallah. Kami bertobat kepada Allah. Wa raja'na ilallah. Dan kami kembali kepada Allah. Wa nadimna ala ma fa'alna. Dan kami menyesal atas apa yang telah kami lakukan. Tubana ilallah. Wa raja'na ilallah. Wa nadimna ala ma fa'alna. Tubana ilallah. Wa raja'na ilallah. Wa nadimna ala ma fa'alna. Tubna ilallah. Wa raja'na ilallah. Wa nadimna ala ma fa'alna. Kami bertaubat kepada Allah. Kami kembali kepada Allah. Dan kami menyesal atas apa yang kami telah kerjakan. Kami bertaubat kepada Allah. Kami kembali kepada Allah. Kami menyesal
atas apa yang kami telah kerjakan. Kami bertaubat kepada Allah. Kami kembali kepada Allah. Kami menyesal apa yang kami telah perbuat selama ini. Ya Allah, ya Tuhan kami, terimalah taubat kami. Ampunkanlah segala dosa-dosa kami. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.